Tarif berakan orang awam rentas negeri yang dibenarkan hanya akan ditetapkan selepas mekanisme pelaksanaan dan prosedur operasi standar SOP diputuskan. Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, permohonan pergerakan yang bermula semalam dibuka sehingga 1 Mei ini sebelum kelulusan dipertimbang dan selepas SOP diputuskan. Jelas Dato' Sri Ismail Sabri, SOP akan dibincang bersama oleh Majlis Keselamatan Negara bersama Kementerian Kesihatan dan Polis Diraja Malaysia. Ia akan dibawa ke mesyuarat kabinet khas menteri untuk diluluskan. Sehingga 1 bulan tersebut adalah tempoh pendaftaran. Ya. Pendaftaran boleh dibuat melalui online iaitu apps Gerak Malaysia, dan sesiapa yang tidak mempunyai apps tersebut boleh melaporkan ke balai-balai polis berdekatan melalui temu janji. Perkara ini dibuka sehingga 1 bulan. Selepas 1 hari bulan, baru kita mengumpulkan info daripada balai-balai polis seluruh negara. Dan selepas mendapat semua info, barulah MKN, PDRN dan juga KKM untuk berbincang dan mengeluarkan SOP mereka tentang bagaimana kepulangan mereka, sama ada di jalan, di tol ke di jalan raya dan sebagainya. Dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak PDRM kerana walaupun kita belum mereka belum bermesyuarat dengan MKN dan sebagainya, mereka telah pun mencadangkan beberapa SOP yang saya kira amat baik sekali SOP tersebut. Tetapi masih lagi perlu dibincang secara bersama dengan MKN dan juga KKN. Dan selepas mereka sudah mendapat mengemukakan, mencadangkan SOP tersebut, mereka perlu membawa cadangan ini ke mesyuarat khas menteri-menteri untuk diluluskan. Tambah Dato' Sri Ismail, cadangan membenarkan pergerakan dari bandar ke kampung untuk kes-kes tertentu, termasuk ibu bapa yang terpisah dengan anak-anak, akan turut diperhalusi.